Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Bismillah. Besar lengan, lengan, lengan. Sebelah sini lah. Situ. Ni ada kat sini nampak tak? Depan ni. Dekat atas enjin cover tu. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Oh, dia dah tukar. Belum boleh. Oh, dia. Dua puluh. Okay, mari. Oh, sedap ah. Munir, gigi apa lah perasaan kamu? Ui, dia bau tukar. Saya rasa macam nak pegang. Kulit, kulit baik. Boleh tak menjadi handbag? Handbag. Tukar kulit tu. Kalau lepaskan kulit aja. Okay, next round, keluar dulu. Okay. Ni customer kit ni.